Allah ta'ala wa barakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wa salatu wa salamu ala rasulina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma agunina bil ilmi Wa zayyinna bil hilmi Wa akrimna bil'taqwa taqwa Wa jamilna bil afiyati ya arhamar rahimin Alhamdulillah Tuan-tuan perempuan muslimin Muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Syarat Wajib berpuasa Adalah suci daripada hid dan juga nifas perempuan yang datang dalam kedatangan haid dan juga nifas maka diharamkan berpuasa hukum nifas ini dikiaskan dengan haid bila mana diperintahkan untuk menggantikan puasa bagi perempuan yang haid wajib qada berdasarkan hadis kunna nu'mar biqada'i saum wala nu'mar biqada'i salat. kami diperintahkan untuk qada puasa tapi tidak diperintahkan untuk qada salat berdasarkan daripada hadis ini ulama kiaskan nifas pun seperti itu juga apabila wanita tersebut berhenti haid pada siang hari contohnya pada pukul 10 11 pagi dia suci daripada haid maka pada ketika itu Adakah wajib dia menahan diri daripada makan dan minum sehingga maghrib Maka hukum yang tidak wajib cuma disunatkan, digalakkan Supaya dia menghormati eh, bulan Ramadan Dia tidak makan dan juga minum sehinggalah eh, azan maghrib Ini sama lah kalau kita lihat dengan hukum turuul mani dan juga zawalul mani Perempuan yang mana kedatangan haid pada pukul 2 petang tak semayang zuhur lagi maka nanti dia akan dia wajib kena qada solat zuhur bila dia habis daripada haid nanti dan begitulah juga dengan seseorang wanita yang mana uh, suci haid pada waktu asar contohnya pada pukul 6 petang suci haid tidak kedatangan haid maka wajib ke atas perempuan tadi untuk melaksanakan solat asar eh, Selepas mandi wajib Dan juga wajib untuk dia Solat fardu zuhurnya eh, Kerana solat dua Solat ni boleh dijama'kan ha. yang, ke, yang kelima Yang terakhir dalam syarat, syarat wajib berpuasa adalah berkemampuan Apabila seseorang itu tidak mampu berpuasa Maka tak wajiblah baginya berpuasa eh, Terutama orang yang sakit yang tak ada harapan untuk sembuh Ataupun orang terlampau tua Maka Islam beri kelonggaran kepadanya untuk dia berbuka puasa dan diwajibkan membayar fidyah sekiranya sakit tersebut tidak ada harapan untuk sembuh ataupun sakit tersebut sakit yang perpanjangan ataupun usia yang sangat lanjut. Ha. Sekiranya sakit yang biasa yang ada, ada harapan untuk sembuh, maka kalau dia rasa tak boleh berpuasa, eh, rasa lemah dan juga tak bermaya, maka boleh berbuka puasa dan wajib untuk dia qadak selepas raya nanti firman Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran Al-Karim wa'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin wajiblah kepada orang yang tak mampu berpuasa yang tak ada harapan nak puasa dah yang tak ada harapan nak sembuh dah maka pada ketika itu wajib dia membayar fidyah yang satu cupak makanan untuk orang miskin wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj Allah taala tak jadikan agama ni satu kesusahan bahkan Allah taala jadikan agama ni satu kemudahan bagi manusia yang tak mampu puasa kalau dia ada harapan sembuh kena qada tak mampu puasa dan sakit itu berpanjangan wajib untuk dia membayar fidyah fidyah ini kalau di wilayah persekutuan RM4 satu hari darab dengan 30 hari lah eh? boleh berba boleh bayar waktunya adalah selepas daripada subuh hari yang pertama aa, ataupun hari yang kedua lepas subuh ataupun combinekan semua sekali akhir Ramadan baru bayar sekiranya sakit yang yang ringan Yang pening kepala sikit saja maka rehat sajalah tidur tak tak perlu untuk dia berbuka puasa ha jika mengalami kesukaran secara zahir untuk melakukan puasa serta tidak sehingga sampai ke peringkat tak mampu puasa maka diberi ke keizinan untuk berbuka puasa dan wajib kodok selepas habis Ramadan nanti jika seseorang berpuasa dalam keadaan sihat pada waktu pagi tiba-tiba sakit pada tengah hari atau petangnya maka dibenarkan untuk berbuka puasa sekiranya sakit tersebut mendatangkan kemudaratan kepadanya ataupun orang terlampau lapar yang boleh mendatangkan keburukan mudarat kepadanya atau boleh bawa sehingga kematian maka Quran menyebutkan wala tulqu bi aidikum ila tahlukah jangan kamu campakkan diri kamu ke dalam kebinasaan boleh berbuka puasa wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima jangan kamu bunuh diri kamu kerana sesungguhnya Allah Taala itu Maha Pengasih terhadap kamu Syarat sah puasa pula Tadi syarat wajib berpuasa Syarat sah puasa adalah Islam Yang kita sebutkan sebelum ini Orang kafir tak sah berpuasa dia Dia kena masuk Islam dulu Walaupun tuntutan puasa atas ada ke atasnya Yang kedua adalah mumayis Orang yang tidak Kanak-kanak yang tidak mumayis Umur 5 tahun, 4 tahun berpuasa Maka tak sah Dia pun tak tahu berpuasa itu apa Maka syarat sah berpuasa hendaklah dia mumayis walaupun tak belum balik eh? Puasa orang gila Maka hukumnya tak sah Sebab apa puasa orang gila tak sah Kerana tidak dia tak boleh nak lah membezakan eh, Antara Puasa dan tak puasa Membatalkan puasa ataupun tidak Kerana dia tidak mempunyai akal Kemudian yang ketiga adalah Bebas daripada keuzuran yang menghalang puasa Uzur yang dimasukkan di sini Adalah kedatangan hid Ataupun nifas Sekalipun hanya keluar, sikit saja keluar, cukup syaratnya 24 jam pada siang ataupun malam 24 jam, maka pada ketika itu, dia tidak dibenarkan berpuasa. Darah hid tak semestinya keluar banyak dan tak semestinya berterusan keluar darah. Kadang-kadang dia keluar hanya beberapa titik, tetapi selang beberapa jam, cukup 24 jam, maka itu adalah sekurang-kurang ataupun minima darah hid uh, maksimum adalah 15 hari Waktu yang tepat Mana waktu yang dimaksudkan adalah masuknya bulan Ramadan eh, Kita dah tahu Dah masuk bulan Ramadan Maka barulah kita niat berpuasa Hukumnya adalah wajib Dan itu adalah syarat sah berpuasa Manakala waktu puasa di luar bulan Ramadan Manakala waktu puasa di luar bulan Ramadhan adalah keseluruhan hari-hari sepanjang tahun. Selain bulan Ramadhan kita boleh puasa sunat bila-bila masa. Melainkan hari-hari yang diharamkan oleh Allah seperti hari raya Aidul Fitri, hari raya Aidul Adha dan juga tiga hari tashrik. Puasa sunat ini semua adalah puasa sunat yang dibenarkan sepanjang tahun. Quran menyatakan wa kulu kamu boleh makan boleh minum hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadhu minal khaytil aswadi minal fajr sehingga jelas bagi kamu benang putih daripada benang hitam iaitu pada waktu fajar. Mana makanlah minum pada waktu malam sehingga jelas siang hari masuknya fajar sadiq azan subuh maka pada ketika itu tidak tidak dibenarkan makan tumati musyama ila lail kemudian kamu sempurnakan puasa sehinggalah ke waktu malam iaitu waktu terbenamnya matahari pada waktu maghrib kita masuk bab yang baru iaitu mengenai dengan rukun puasa rukun puasanya ada tiga yang pertama orang yang berpuasa yang kedua adalah niat berpuasa dan yang ketiganya adalah uh, menahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa okey berkaitan dengan rukun yang pertama telah diterangkan syarat wajib serta syarat sah bagi orang yang berpuasa sekarang ni rukun berpuasa yang pertama adalah niat definisi niat ini adalah tujuan ataupun matlamat kita melakukan sesuatu perkara niat di dalam hati bukan melalui lafaz niat ini adalah melalui uh, hati, lintasan hati Saja aku berpuasa Ramadan esok hari lintas ke dalam hati tak perlu niat Eh, tak perlu lafaz. Nawa itu sahur maghudin. Itu adalah sunat sahaja. Kalau bersahur sahaja tak niat puasa, maka tak sah juga. Eh, bersahur walaupun dia adalah tanda kita berpuasa, tapi perlu hadirkan niat, lintaskan niat di dalam hati. Haa. Kemudian yang kedua hukum niat Niat adalah wajib Semayang wajib niat, puasa wajib niat, zakat wajib niat Semua wajib niat Sekiranya tidak ibadat yang tidak disertai dengan niat Maka hukumnya tak sah Hukumnya adalah tidak sah S Seseorang yang mana tidak diniatkan ibadat tersebut Eh, berdasarkan hadis daripada Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu taala anhu Nabi sallallahu alaihi Nabi wasallam bersabda innamal a'malu binniyat wa innamal likulli mri'in ma nawa hanya sesungguhnya amalan itu dengan niat hanya sesungguhnya bagi setiap seseorang itu apa yang dia niatkan ini kerana puasa adalah ibadat dan ibadat tanpa niat maka sia-sia syarat-syarat niat puasa yang wajib iaitu puasa Ramadan, puasa qada, puasa nazar, puasa kafarah, puasa fidyah haji iaitu orang yang menunaikan haji tamattu' contohnya dia tak mampu untuk sembelih kambing maka kena berpuasa tujuh hari eh? di mana faman tamattu' bil umrati ila al haji famastaisara min al hadi faman lam yajid fa siyamu salasati ayamin fil haji wa sab'atin idza raja'tum tiga hari di Mekah tujuh hari balik di kawasan uh, di, di, di negara dia Puasa-puasa yang wajib ini Wajib diniat pada malam hari Bermula daripada terbenam matahari azan maghrib Sampailah ke azan subuh eh? ha, Sampailah sebelum azan subuh Berniat pada waktu malam Tidak sah bagi puasa Ramadan Tidak sah bagi puasa Qadar Puasa Kafarah, puasa Nazar Puasa-puasa yang wajib ini kecuali ditetapkan niatnya adalah pada waktu malam sebelum ketika mana masuknya waktu maghrib sebelum masuknya azan subuh berdasarkan hadis riwayat Hafsah radhiyallahu taala anha Nabi SAW bersabda man lam yubayyit as qabla al-fajri fala siyama lah. Siapa yang tidak malamkan niat puasa dia sebelum daripada azan subuh maka tidak ada puasalah baginya. Mana niat puasa fardu termasuk puasa Ramadan ataupun puasa qada mestilah pada waktu malam. Maksud hadis di atas disokong oleh hadis Aisyah radhiyallahu taala anha berkaitan puasa sunat yang akan dijelaskan sebentar lagi. Okey, sah niat dilakukan pada mana-mana waktu sepanjang malam. Bermula daripada maghrib sampailah ke sebelum azan subuh, sebelum masuk waktu subuh. Jika seseorang berniat puasa pada waktu malam, kemudian dia makan, dia minum, eh ataupun bersama dengan isteri, niat dia tak akan terbatal. Pada awal Islam dahulu, bila mana seseorang tidur tak kira tidur lepas maghrib ke lepas isyak ke walaupun tertidur maka bila dia jaga, itu dah start puasa dia jadi beratlah bila mana dia telah tidur dia terjaga saja. maka telah start, telah bermula puasa dia tidak dibenarkan untuk dia memakan ataupun minum ha, itu pada awal Islam kemudian telah dimansuhkan menjadi hukum yang ringan iaitu bermula daripada azan subuh sampailah ke azan maghrib jika seseorang berniat puasa pada waktu malam Eh, dia niat puasa pada waktu malam Kemudian dia makan, minum Melakukan perkara, batalkan puasa Esok bangun tak perlu niat dah Cukup dengan niat pada malam tersebut nah. Mana niat tak akan terbatal Sekiranya dia melakukan perkara yang membatalkan puasa eh? Demikian juga jika dia berniat Kemudian dia tidur Kemudian sedar sebelum daripada azan subuh Maka niatnya dia tak terbatal Bahkan dia teruskan puasa seperti um, Bahkan dia tak perlu niat baru eh? ha, Manakala puasa sunat Tidak disyaratkan berniat pada waktu malam Sah saja puasa sunat ni Dengan niat pada siang hari Yang penting sebelum daripada azan zuhur Berdasarkan hadis riwayat Aisyah radhiyallahu ta'ala anha Aisyah kata zat ya Aisyah pada suatu hari wahai Aisyah hal indakum syai adakah di sisi kamu sesuatu nabi tanya faqultu ya rasulullah aisyah kata wahai rasulullah ma indana aku tak ada apa-apa makanan pada pada pagi ni qala fa inni saim nabi kata kalau tak ada tak apa maka aku akan berpuasa pada pagi ni nah ha? menunjukkan puasa nabi nabi tanya isteri ada sarapan pagi tak ada tak ada makanan apa-apa di rumah nabi maka nabi kata aku berpuasa maksudnya boleh niat puasa sebelum daripada gelincir matahari sebelum daripada uh, masuknya waktu Zuhur dengan syarat dia tidak melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa pada pagi itu sebelum niat tu dia tak ada makan tak ada minum tak, tak ada melakukan perkara yang membatalkan puasa dalam riwayat ad da ruqtani hal 'indakum min ghadah adakah di sisi kamu makanan tengah hari ha qalat la Aisyah kata tak ada maka nabi kata inni idan asum kalau begitu aku akan berpuasa makan tengah hari sebab lunch nabi sebelum zuhur eh lunch, lunch nabi makanan tengah hari nabi adalah nabi akan ambil ni sebelum masuk azan zuhur dari puasa sunat ni berbeza dengan puasa fardu kerana sunat dia lebih ringan berbanding ibadat fardu oleh itu dibolehkan tidak berdiri tegak dan tidak menghadap kiblat ketika mana Ketika mana solat sunat Solat sunat ketika bermusafir Tak perlu hadap kiblat. Solat sunat boleh duduk Solat fardu wajib hadap kiblat. Solat fardu tak boleh semayang dalam kenderaan Solat fardu wajib berdiri Bagi orang yang mampu ha. Ini kerana niat sebelum gelincir matahari sebelum zuhur Adalah meliputi sebahagian besar waktu siang Maka ia adalah sah eh? Sebagaimana rakaat uh, solat orang yang masbuk

thank And Jadi bila mana seseorang dapat pada waktu siang hari sebelum daripada zuhur Dia niat puasa Maka dapatlah pahala puasa sunatnya Samalah seseorang yang mengikut imam sebelum rukuk Ataupun ketika imam rukuk Maka dapatlah rukaan tersebut Bagi orang yang masbuk eh, eh, Niat puasa sunat Sah sekalipun dibuat Sebelum dia matahari Dengan syarat dia tak melakukan perkara yang membatalkan puasa tentang pahala, dia dapat pahala penuh Walaupun dia niat puasa sunat pukul 9, 10 pagi Kerana puasa tak ada separuh-separuh Puasa adalah dianggap bermula daripada subuh sampai lah maghrib Dia akan mendapat pahala penuh Walaupun niatnya datang lewat eh, Berbeza dengan wudhu Ataupun mandi wajib Kita dah mandi wajib separuh badan Baru nak niat, kena ulang balik Anggota yang uh, basuh tanpa niat Kita dah basuh muka separuh, baru nak niat wudhu Maka kena ulang balik Basuhan yang tanpa niat tadi Berbeza dengan puasa Kita niat puasa Tak perlu nak ulang-ulang lah eh, Kalau puasa sunat Niat 11, 12 pagi 11, 12 tengah hari Yang penting dia tak makan, tak minum Sebelum tu tak melakukan perkara yang membatalkan puasa Maka dianggap Ibadatnya full, penuh Mendapat pahala puasa yang sempurna dan menetapkan jenis puasa yang keduanya dalam niat ini perlu menetapkan jenis puasa puasa uh, fardu ini puasa wajib ada 6 banyak puasa wajib puasa kafarah puasa Ramadan puasa qada puasa nazar semua ada 6 puasa yang wajib wa innamalikulli imri immanawa dalam hadis yang kita bicarakan tadi hanya sahaja bagi seseorang wajib uh, uh, hendaklah apa yang dia niatkan bagi bahagian ini secara zahirnya mensyaratkan penetapan niat kerana asas disyaratkan niat itu sendiri difahami daripada permulaan hadis innamal a'malu bin niyat puasa fardu adalah amalan mendekatkan diri kepada Allah sudah pasti wajib kita niat puasa Ramadan fardu tak perlu niat benda apa mengikut pendapat yang kuat dalam mazhab syafi'i sahaja aku puasa fardu Ramadan fardu Ramadan fardu tak perlu, niat, tak perlu niat fardu benda apa kerana Ramadan dengan sendiri akan jadi fardu saja aku puasa Ramadan Lintaskan dalam hati ha? Eh, Saja aku puasa Ramadan esok hari Itu pun sudah cukup sekurang-kurang niat ha, Kalau dia puasa nazar Saja aku puasa nazar Esok hari kerana Allah Ta'ala ha. Itu pun sudah cukup sekurang-kurang niat ha? Eh, Saja aku puasa nazar Esok hari Uh, kerana puasa yang wajib adalah yang kita bicarakan tadi perlu niat pada waktu malam selepas daripada terbenam matahari terbenam matahari sampailah sebelum daripada azan subuh. Berbeza dengan solat. Bila solat ini perlu niat fardu. Saja aku semayang zuhur tak sah. Saja aku semayang fardu zuhur. Saja aku semayang asar niat saja aku semayang fardu asar. Eh? fardu itu perlu dilintaskan Niat ini bagi kita, sebahagian kita satu perkara yang berat Tapi sebenarnya dia lintas ke dalam hati saja aku semayang Aku semayang fardu zuhur Aku semayang fardu asar ha, Kalau jadi makmum, makmum Cukup sekurang-kurang niat Kalau nak niat yang sempurna Aku semayang fardu zuhur Empat rakaat makmum tunai kerana Allah Ta'ala dan puasa wajib ini juga perlu di uh, secara spesifik iaitu perlu ditakayinkan puasa apa Ramadan nazar kafarah berbeza dengan mazhab Hanafi dia tak perlu niat puasa pun dah cukup sebab mereka kata dalam puasa Ramadan ni tak boleh kita puasa apa-apa puasa sunat pun tak boleh puasa sunat Isnin Khamis pun tak boleh tak sah kerana puasa tersebut memang Ramadan kalau tak niat Ramadan pun memang akan jadi Ramadan dalam mazhab Syafi'i dia kena niatlah eh ha Kemudian penetapan niat ini wajiblah dibuat secara pasti Apabila seseorang berniat pada malam yang ke-30 Syaban Dia niat saja ke puasa Ramadan esok hari eh, eh, Dengan syarat dia tahu Dia tahu eh, eh, esok baginya telah masuk Ramadan eh, Bulan Ramadan Jadi kesimpulan daripada perbincangan kita pada tengah hari ini Iaitu setiap eh, puasa ini setiap malam kita perlu niat Haa eh? dia anggap eh, sebagai puasa yang berasingan Uh, malam ni kena niat malam esok kena niat malam lusa kena niat kerana malam yang kedua batal uh, hari yang kedua batal puasa tidak kena mengena dengan hari yang pertama hari yang pertama tetap sah puasa dia kemudian yang keduanya nak memberitahu kepada kita bahawasanya kita boleh bertaklid kepada mazhab Imam Malik dan juga satu riwayat daripada Imam Ahmad bin Hanbal dalam mazhab Hanbali kita boleh niat sebulan penuh pada malam yang pertama sahaja aku, sahaja aku berpuasa bulan Ramadan keseluruhannya niat dalam hati sahaja aku berpuasa bulan Ramadan keseluruhannya kerana Allah Ta'ala eh? Ah, maka bila kita tertinggal pada mana-mana mana-mana malam yang kita tak niat maka dikira sah walaupun dalam mazhab syafi'i tak sah kita mengikut dalam mazhab yang lain sebagai satu kemudahan yang untuk kita supaya kita tak perlu qadak pada masa yang akan datang saya kira cukup sekadar itu dulu perbincangan kita pada tengah hari ini mudah-mudahan Allah SWT memberi kefahaman kepada saya dan juga tuan